Hai, Assalamualaikum. Nama saya Farah. Okey, hari ini saya nak buat satu perkongsian di mana or business tip, questionnaire A. Bukan sahaja orang-orang di Malaysia, malah dari luar negara pun ada juga. Itu sahaja daripada saya. Semoga pelajar-pelajar boleh memfaati satu aplikasi ini dan mempunyai pelbagai input yang diperolehi dan juga ada satu connected dengan orang-orang yang berpengalaman seperti orang yang berbisnes ataupun yang punya latar belakang dengan subjek yang kita ambil. Okey, itu sahaja daripada saya. Bye. Assalamualaikum.